Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Zuhari Tun Abang Haji Openg bakal merasmikan lukisan mural The Early Mercers di Lebuh, India, Kuching sempena sambutan Festival Chap Gome 2019 Rabu ini. Lukisan mural berukiran sekitar 30 kaki tinggi dan 50 kaki lebar itu menceritakan mengenai peniaga China dan India yang pertama membuka peniagaan khususnya tekstil di Lebuh, India, Kuching. Hasil seni lukisan mural yang menggunakan teknologi augmentasi reality AR itu dihasilkan oleh Leonard Xiao Kuan Cheng, anak Sarawak berusia 32 tahun, merupakan Johan Make Your Mark pertandingan seni jalanan Melbourne pada tahun 2017. Sementara itu, Ahli Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU, Datuk Wee Hong Seng berkata di dalam kawasan pihak berkuasa, tempatan DBKU sahaja mempunyai 15 lukisan mural yang menarik perhatian pelancong. Pada masa yang sama, pihak DBKU akan meletakkan lebih banyak mural yang menceritakan sejarah Sarawak secara berperingkat dengan bakat anak tempatan. Penguat Kuasa Jabatan Hutan Sarawak JHS menahan sebuah lori di Jalan Serian Sri Aman kira-kira jam 6.15 petang kerana pemandu lori gagal mengemukakan sebarang dokumen berkaitan muatan kayu batak yang dibawa. Juru cakap dari JHS berkata tangkapan dibuat oleh sepasukan anggota Penguat Kuasa Pejabat Hutan Wilayah Kuching. Hasil pemeriksaan lanjut mendapati lori tersebut membawa 107 batang kayu batak pelbagai saiz dan spesies tanpa sebarang tanda Jabatan Hutan Sarawak. Ia merupakan satu kesalahan di bawah Seksyen 95 Ordinan Hutan Sarawak 2015. Kesemua barang yang dirampas dianggarkan bernilai RM80,000 termasuk sebuah lori. Kesemua barang kes termasuk 3 unit anak kunci lori serta kanvas serta telah disimpan di Pejabat Hutan Wilayah Kuching untuk tindakan lanjut. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Sarawak, Superintendent Mustafa Kamal Ghani Abdullah mendedahkan pihak polis telah menerima 4 laporan berhubung kes penipuan melibatkan 40 anak Sarawak yang menjadi mangsa tahanan di Kemboja. Beliau berkata laporan pertama telah dibuat salah seorang mangsa di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Sarawak sekitar jam 12.43 tengah hari semalam. Tegasnya, kes tersebut kini sedang disiasat oleh Jabatan Siasatan Jenayah Komersial IPK Sarawak dan disiasat di bawah Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Itu sahaja paparan untuk jam ini. Saya Nurul Ismail, salam hormat dan jumpa lagi.